Wira! Karakter saya dalam filem Wira ini sambil main sebagai watak Nazmi. Nazmi adalah seorang pemuda berumur dalam lingkungan 22 ke 24 tahun. Dia mengetuai semua budak-budak Raja Flat Merah. So Nazmi ni dia seorang yang defensif kepada budak-budak dia dan juga kawasan dia lah. So dia always macam berlagak, kononnya dia ketua lah, dia boleh buat segala-galanya and then dia suka buat benda yang dia tak perlu buat. Tapi ada satu certain stage tu, certain scene tu dia rasa benda ni tak patut buat. And then slowly inside dia rasa macam ish, this is wrong. This is my first film. So feeling dia sangat lain daripada yang lain. And then working with Adrian Teh himself sangat best lah, sangat best, sangat cepat. And then I just bagi je pilihan kat dia and then dia choose which one is suitable. So I just buat. Okay, saya suka ini. Habis ini. Yang paling challenge so far untuk filem ni scene fight one shot dekat kilang sinergi tu. Yang tu kita rehearse about almost 3 days. Dah 3 hari kita orang rehearse. Akhirnya malam ni kita dapat do the one shot. We managed to do it. Jangan lupa saksikan filem ini di Pawagam nanti. Wira!